Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat jumpa lagi kita di latihan Catia 3D004. Kali ini kali keempat ya. Okey, untuk tanpa kita melengahkan masa, kita pergi teruslah. Okey, untuk hari ini kita akan belajar dua benda yang paling penting, iaitu yang pertama sekali adalah assembly. Assembly ni adalah mana untuk latihan kita pada hari ini kita ada assembly di mana kita akan mencantumkan 5 part ni kepada satu cube. Okey, kemudian apa yang kita akan belajar lagi hari ini, kita akan belajar menggunakan kompas. Kompas ialah satu tools untuk digunakan untuk mengubah kedudukan untuk pusing part-part yang kita dah lukis ni dan kita nak sambung. Okey, kita pergi ke melengahkan masa, kita buka Catia. Okey, so di kat sini apa yang kita kena buat? Okey, start, file, new. Okey, untuk memudahkan kerja kita, pilih part, kita terus namakan part tu. Okey, namakan dia sebagai part 1 nanti. Okey. Okey, so benda yang kita boleh lukis adalah gambar ni lah, gambar yang saya tunjukkan tadi. Okey, gambar ni kita kecilkan sikit supaya dia tak mengganggu lah. Alright, so ini gambarnya. Okey, alright. So gambaran part pertama, okey, tak kisahlah nak mula yang mana dulu. So ini adalah part dia. Yang pertama, kita buat yang ni dulu. Kedua, tiga, empat dan kelima. Okey, dan ini adalah assembly dia. Okey, pertama. Kita sketch dulu. Ambil plane mana-mana tu, tak kisah, nanti kita boleh ubah. Okey, kemudian kita zoom. Okey, buat dulu origin dia. Alright. Okey, dimension tak ada masalah, itu boleh ubah kemudian. Okey, untuk case ni kita menggunakan cube. Untuk gambar ni kita menggunakan cube. Cube ni adalah untuk memudahkan kerja. Saya buat setiap kotak ni adalah 10. Kotak kecil 10, 10, 10. So dia adalah 30 lebar, 30 tinggi dan 30 panjang lah. Okey. Alright, so kita ubah. Tengok kat sini, kita buat kotak dia. Kotak Catia, okey, dia ada bentuk macam J macam tu lah lebih kurang. Okey, kita buat kotak. Okey, profile. Dia punya dimension ni kita boleh ubah kemudian. Mula-mula kita dapatkan dia punya bentuk ni. Alright. Lepas tu kita pakai double click, constraint, ubah bahagian dia ni 30 lah. 30. Ini pun 30. Yang ni adalah 10. 10. Ini pun 10. Ini pun 10. Dan ini ke sini 10. Okey, dah siap. Exit. Dan kita pergi ke bahagian 3D lah. Okey. Okey, kebalan dia adalah 10 juga. Okey, untuk memudahkan kerja kita kena warnakan dia. Macam mana nak warnakan dia? Okey. Okay, untuk warnakan dia, kita klik kanan dekat part body untuk warnakan keseluruhan body. Kalau kita nak warnakan
permukaan ni, kita pilih permukaan dulu. Tapi untuk kita nak mudah, kita gunakan kekeluaran body. Kita pergi properties, kita pergi color, ambil warna merah lah, ikut gambar sebenar, apply, dan kita tengok. Ok, sekali lagi properties, color merah yang atas, yang bawah yang atas. Ok, tu warna merah. Ok, kita save part 1 lah. Part 1. Ok, alright. Lepas tu yang seterusnya, file yang kedua, new part. Ok, itu part name, part 2. Ok, alright. Lepas tu kita tengok gambar dia, gambar yang kita nak lukis. Ok, yang kedua, yang ni pun boleh lah. Kita jadikan yang kedua. Ambil plane, mana-mana, kita ambil sketch, kita zoom. Alright, lepas tu bentuk dia, ok, bentuk dia macam ni. So dia adalah macam T, lepas tu ada dia panjang sikit. Ok, so kita lukis dulu. Kena ambil sketch. Ok, sini dia bentuk macam T ya. Ok, macam tu T. T melintang. Sini untuk ni, untuk mudahkan kerja kita gunakan multipad lah. Ni tak boleh. Ok, right. Kita gunakan multipad. Tambah lagi satu line kat sini, kita potong sini. Itu yang kena break lah, yang ni kita kena break dia. Kena break. Okay, kena cari break. Okay, break. Zoom sikit. Okay, kita break yang ni. Okay, so dia dah break. Alright. Lepas tu buat animation dia. Yang ni adalah 10. Yang ni adalah 2. Yang ni pun 10. Ini 2 juga. Alright. Okay, udah hijau. Okay, alhamdulillah. So kita exit ni, baru kita tengoklah bentuk dia. Okay, bentuk dia macam mana. Okay, dia keluar ke sini sikit. Alright, so tak ada masalah. Ambil multipad. Okay, kan. Yang ni, okay, yang ni adalah kita tinggal 20 lah, sebab yang lain-lain adalah 10. Ok, kita tinggal 20. Lepas tu yang ni review. Ok, tapi yang ni jadikan dia sebagai 10 lah. Review. Ok, yang ni kita kena jadikan dia sebagai color. Ikut color dia. Color dia adalah kuning. So kita buat color kuning. Lepas body, properties, color kuning. Color kuning dah ada. Apply. Ok, alright, siap. Save. Part yang kedua. Jangan tutup lah. Ok, lepas tu yang ketiga, satu lagi part yang ketiga. File, new part. Ok, part 3. Kita tengok dekat sini gambar rajah dia, part 3 yang ni. Okay. Dia macam ni ya. Kita tunjuk
So kalau yang ni, kalau saya tengok guna multipad lah. Multipad ni mudah sikit lah. Okay, kita gunakan multipad sebab mudah kerja kita. So kita ambil plane, kita ambil mana sketch. Kita punya bentuk dia macam ni dia macam huruf Z. Dia macam game, brick game tu. Okay, so kita zoom dulu. Jumpa line dia. Okay, alright. Tu bentuk dia. Okay. Dimension ni kita boleh adjust gunakan constraint. Tak betul ke bentuk dia macam salah je tengok. Dia macam tu lah, betul. Alright. So kita lukis ni 20, 10. Okay. Ni lah 20. Dia dah lari. Lalu kita buat yang atas dulu. Jarak ni jarak 30 lah kita pilih. Sebab kalau kita buat 20 nanti dia ke belakang. So ini kena 20 lah. Okay. Yang ni pun sama. Sini ke sini dia kena 30 lah. 30. Allah 300 pula. Sudah 20. Bukan juga 30. Alright. Okay, yang ni 20. Ini 10, yang 20. Ini 10. Macam salah ni. Kita tengok balik gambar. Alright, gambar dia sebenar macam ni, turun. Oh, 20 kat sini. Sini 20. So, sini 20. Okay. So, sebabkan garisan dia sama, so dia agak mengganggu lah kat sini. Okay, dia dah terganggu disebabkan yang ni dia segaris. Macam mana nak buat? Ini kena delete yang ni. Yang ni mengganggu. Okay, so kini perlu tarik. Alright. Ini perlu tarik yang ni. Betul-betul bentuk dia ni. Tak salah ya. Alright, bentuk ni sini, sini. Macam Tetris. Biasa ada silap sikit lah kat kawasan mana. Yang ni. Okey, silap. Dia sebenarnya bukan 30. Dia sebenarnya adalah 20. Alright. So ni 10, ni 10, ni pun 10. So bentuk dapat pelik. So ni adalah 10. Alright. So yang ni adalah 20 lah. Okay, complete. Alright. Lepas tu kita tambah lagi satu line. Sebabkan dia kita nak pakai multipad. Kita nak pakai multipad, kita tambah lagi satu line kat situ dan cantum situ. Okay. So kita break. Kita kena break sebab ada gangguan sikit. So break yang mana? Kita break line ni. Okay. Dengan yang ni. Oh, ni dah terjadi macam ni. Okey, tak apa, kita buat je. Okey, dia ada gangguan kat situ. So, tak apa, kita pakai pad biasa lah. Exit. Dan kita gunakan, dia adalah 10 tebal ni. Okey, 10. Okey, lepas tu baru kita buat kat sini lah. Gunakan permukaan ni.
sketch kita ambil permukaan ni. Right, so kita kena guna lukis kotak. Okay, view bagi dia sebagai parallel lah. Okay, so ambil kotak dekat sini 000. Okay, dan nak bagi dia betul, jadikan dia sebagai coincident. Okay, ini sekali lagi yang dengan yang tadi consider. Kalau nak buat 10-10 pun boleh, tak ada masalah. Pulang kepada skill masing-masing lah. Alright, lepas tu kita kena buat exit dan kita kena pergi pad lah. Okay, ini ada dua direction. Ke belakang ada 20 sebab dia 30 kan. So ke belakang lah 20. Kita tengok preview. Okay, dan kita tengok color dia adalah color apa ya? Color dia adalah color coklat. Okay, so kita kat part body, properties, tengok color coklat ada tak? Boleh kot, kita tengok ada color lain. Okay, itu color dia coklat. Boleh lah, hitam je lah. Apply, okay, save. Part 3. Okay, seterusnya file new, part lagi. Okay, part 4. Okay, okay, bentuk gambar dia macam mana? Gambar dia macam biru ni lah. Okay, biru ni bentuk dia macam mana? Biru ni adalah sebenarnya bentuk dia macam tadi juga, cuma dia terbalik bentuk dia. Okay, dan dia ada tambahan sikit. Okay, kita ambil plane, sketch, zoom. Okay, kita lukis balik. Profile ni, view, okay, 10. Sini. Okay, constraint inilah 20. Inilah 10, 20, dan ini adalah 10. Okay, exit. Lepas tu kita okay, case kita pad lah. Okay, 10 view. Okay, lepas tu dia ada tambahan ni. Dia ada tambahan kat mana? Kalau nak pusing kena ambil ni tangan ni, tu pusing mudah sikit. Dia ada okay, sekali lagi. Dia ada pusing belakang, dia ada tambahan. Okay, belakang dia ada tambahan. Okay, sketch, ambil plane ni. Okay, kena lukis kotak. Ada 4 kotak, ada 2 kotak view, kita ambil ni lah. Dan betul. Okay, tengok dia tak kena. So macam mana nak buat? Kita boleh buat macam-macam cara. Lukis je dulu, nanti kita boleh adjust kemudian. Okay, ni kebetulan dah kena. Lepas tu kita kan 10-10 kan. Kita boleh ambil, jadikan dia sebagai macam tadi kita buat tadi. Jadikan dia sebagai coincident. Itu cara dia. Untuk mudah kita buat 2 kali lah. Ni dengan yang ni coincident. Ni dengan yang ni coincident.
sini. Ada banyak cara, tapi saya nak cepat ni, saya buat yang mudah dulu. Kita boleh gunakan cara project line. Itu pun rasa lagi mudah, tapi saya nak cepat ni. So saya guna mana yang saya sempat fikir dulu lah. Okay, lepas tu kita exit, lepas tu baru kita 10 mm review. Ok, so inilah bentuk dia sebenar. Ok, inilah bentuk dia sebenar. Ok, lepas tu kita kena savekan dia, colorkan dia, ubah warna dia. Ok, warna dia kalau tak salah saya tadi dia adalah biru. So kita tukar pada warna biru. Ok, apply. Ok, right, save. Part 4. Dan last kali file new part. Ok, part 5. Ok, yang ni saya tak ingat kalau dia warna. Ok, hijau. Bentuk dia L terbalik. So sekarang ni lagi mudah. Ambil plane, ambil lukis, kasih zoom. Ok, ada 3 kotak 3 kotak ni 10 10 10. Kita ada kat belakang ni, ikut bentuk dia. Ok, profile. Start daripada kosong, tapi kadang view dia berubah. Kita ambil parallel lah untuk mudahkan lukisan. Ok, biar dia betul-betul tengah, kosong pada kosong. Ok, kasih zoom out sikit sebab nak kasih 330. Ok, ok, mudah je. Ok, ok, lepas tu kita ubahkan dimension dia 30. Yang ni 20. Alamak, 20. Ini 20. Enter. Ini adalah 10. Enter. 10. Enter. Lepas tu kita terus kepada exit dan pergi kepada back. Ok, dia adalah 10 dulu. Ok, so bentuk dia macam ni lah. Alright, so color dia ubah color dia. Properties. Ok, hijau ada salah saya. Warna hijau, ambil warna hijau. Ok, save. Ok, saya check balik. Ok, warna dia ni hijau. Ok, save. Alright, so ok, sekarang barulah kita pergi ke bahagian assembly. So macam mana nak buat assembly? Assembly ni mudah je. File, kita pergi buat start mechanical design, assembly design. Okay, sekarang kita ada assembly. So sekarang kita fokus pada window. Kita ada 5 drawing ni. Untuk buat assembly kena buka semua file sekali pada satu masa. Okay, so part pertama kita nak ukis, kita nak masukkan adalah part 1 lah. Ok, so kita pergi kat window, buka part 1, klik kanan dekat dekat punya part body ni. Lepas tu kita copy. Lepas tu pergi kat window tadi, product, which is yang assembly. Kita pastekan dia. Pastekan dia dekat product, paste. So akan keluarlah gambar. Okay, yang part 1 lah. Okay, part 1. Kita kasih zoom sikit. Right. Plan ni boleh ubah mengikut literasi kita lah. Okay. Okay, ni boleh pusing. Okay, macam mana nak pusing? Kita kena onkan dia punya kompas lah. Nak ikut biar bentuk dia bentuk macam sama macam ni. Okay, kita buka kompas, tengok bentuk dia, kedudukan dia macam ni. Dia terbalik macam ni. So kita kena pusing naik ke atas, lepas tu pusing 120 darjah. So kita ambil kompas tu dekat mana. Okay, ni kompas. View kompas. Okay, ni kompas. Ni adalah kompas. So macam mana kita nak pusing benda ni? Kita kena klik dekat kompas
kat butang warna merah ni, klik dan pindahkan ke mana-mana atas body yang kita nak pusing lah. Sini ke untuk pulang pada kreativiti masing-masing. Okey. Dan pastikan dia warna hijau. Warna hijau ni maksudnya dia boleh ubah. Okey, kita klik. Okey, kalau bahagian ni adalah untuk pusingan, ada lengkung. Kalau yang hijau ni adalah untuk gerakan secara gerak macam ni. Okey. Yang hijau ni adalah untuk pusingkan dia. Okey. Hijau untuk pusingkan dia, yang ni untuk gerak naik atas turun ke bawah. Yang ni untuk pusing ke arah ni. Okey. Yang ni untuk gerak naik atas. Kalau kita gerak, pilih satu line, dia akan bergerak pada satu aksis saja, pada satu paksi saja. Kalau kita ambil permukaan dekat sini, dia boleh gerak dua paksi. Okey. Okey. Kalau kita sini sama juga yang ni, satu paksi, nak pusing ni pusing arah sini. Pegang bahagian curve, jangan pegang ke tiga-tiga line lah. Bahagian curve ni kita boleh pusing. Okey, ni boleh pusing. Okey. Alright, so kita kena adu balik sebab dia dah terpusing banyak. Okey, so kita pulang balik ke tempat asal dia, ke atas tu. Okey, alright. Okey, nak kembalikan dia, tekan dekat warna merah, letakkan dekat pembukaan yang kita nak kawal lah. Kita boleh pusing lah sesuka hati yang kita nak. Alright. Okey, so bentuk sebenar dia adalah macam tu. So kita kena pusingkan 180 darjah. So kita ambil yang ni, pusing. Okey. Alright. Dan kembalikan dia ke tempat asal. Okey, baru kita boleh lihat kedudukan dia sebenar. Alright. Okey. Okey, so sekarang masukkan part-part seterusnya sama je. Okey, pergi bagi window, lipat tua, copy window, pergi bahagian product 1, kita paste. Okey, kalau nak ubah tu tak apa, kita boleh ubah. Kita macam tadi, merah, klik dekat warna merah tu. Okey, sekarang kena reset. Reset kompas. Edit. Okey, kompas. Reset kompas. Balik. Okey, so sekarang klik, pindah pada atas warna kuning lah. Okey. So sekarang kita nak ubah kedudukan dia yang ni, gerakkan ni. Okey. Alright. Lepas tu kita pulangkan balik kompas ni. So agak leceh Catia ada punya assembly ni. Alright, kemudian kita kena tambah part window, part 3. Okey, part 3 kita kena copy part 3 ni. Dan kita beri window pada leceh sikit lah. Kita paste kat sini lah. Apa nanti kita ubah tu, kita ubah kemudian. Dan kita masukkan yang part 4, copy window, product 1, paste window, last part, copy window, product 1. Okey. Okey, semua part ada kat sini. So sekarang kita kena ubah kedudukan ni lah. So macam tadi kita kena buat, klik kat sini, letakkan atas ni, dan kita kena gerak, ambil yang ni. Okey. Yang ni pun sama. Lepas tu kita pindah kat mana yang kita nak tu. Klik balik dekat warna merah, pindah dekat warna yang part yang kita nak ubah. Kita boleh ubahkan ni. Oops, silap. Kalau macam ni kita kena, dia ada warna ni, kita kena reset kompas. Edit, reset kompas. Okey, kat situ kita gerakkan dia lah. Okey,
So sekarang kita kena buat assembly ikut gambar So yang hijau kita assembly. Okey, macam mana? Okey, yang utama sekali adalah yang warna coklat ni lah. Inilah yang paling utama. So kita kena ubah warna coklat ni, ataupun kita biarkan je. Zoom out sikit. Alright, dia kena jadikan dia sebagai so sekarang kita kena assemble yang mana? Kena ikut gambar, assembly biru ni dia bercantum dengan yang ni. So permukaan yang biru ni, permukaan ni kena bercantum dengan permukaan yang ni. So macam mana kita nak buat? Kita panggil dia adalah sebagai kita ambil ni. Okey, ni nama dia constraints. Okay. So kita kena ambil bahagian mana? Bahagian permukaan permukaan. Okey, alright. So apa yang permukaan ni? Permukaan ni bercantum. So permukaan mana bercantum? Kita tengok permukaan yang bercantum adalah permukaan yang ni dan juga permukaan yang ni. Permukaan yang ni dan juga permukaan yang ni. So dia adalah bercantum. Lepas tu kita tekan ni update. Okay, so sekarang dia bercantum permukaan tu, dan permukaan yang sini dia bercantum dengan permukaan yang inilah. Okey, kita refresh. Tengok, kita dah bercantum semua. Lepas tu permukaan yang ni dia bercantum dengan bawah. Okey, sekejap. Bercantum dengan permukaan yang ni. Alright, lepas tu kita refresh. Okay, dia dah bercantum. Okey, seterusnya itulah macam tu juga. Permukaan ni bercantum dengan permukaan belakang ni. Oh, payah sikit lah. Saya pun baru lagi buat benda ni. So, kita akan refresh. Okay, dia dah bercantum. Lepas tu permukaan ini dia bercantum dengan permukaan tepi ni. Kita refresh. Okey, lepas tu permukaan bawah ni okey, dia bercantum dengan permukaan yang atas. Kita refresh. Alright, so kita tengok. Okay, zoom off. Okay, so hampir lah, sikit lagi. So yang kedua, seterusnya adalah yang ni kita bercantum dengan permukaan yang ni. Okay, refresh. Okay, lepas tu dinding yang ni kita bercantum dengan permukaan tepi ni. Okey. Oh, silap. Tekan permukaan ni dengan permukaan ni. Pakai ni mudah sikit. Okey. Refresh. Dan permukaan mana lagi? Dan permukaan ni okay, kena adjust sikit. Kena adjust, kita ambil ni, kita adjust letak pada ni. Kita cuba adjust, kena keluarkan video jauh sikit. Okay. So permukaan yang ni dia bercantum dengan permukaan belakang.
pindahkan dulu. Alright. Okey. Permukaan yang ni bercantum dengan permukaan belakang. Okey, refresh. Okey, lepas tu kita tengok dia punya view. Okey, yang terakhir, permukaan ni. Permukaan yang ni bercantum dengan permukaan yang ni. Refresh. Okey, lepas tu permukaan yang ni bercantum dengan permukaan yang ni. Okay, refresh. Dan last kali permukaan yang ni bercantum dengan permukaan yang tu lah. Refresh. Okey, dah siap. Alright. Okey, itu saja assembly. Okey, save lah. Okey, sekian saja latihan saya untuk hari ini. Okey, jumpa lagi kita pada masa akan datang. Sekian, terima kasih.